force. Retreat! The cost of your life is one arrow. Deliver them to the near turret is under attack. Let me see what. Yeah. Mai flash ni ke? Siap. Palima. Yo, aku le palima. Turret is under attack. Ada fee di jungle. Pang maju. Ye. Fee. Oh, mati waktu. Ya. Top turret is under attack. Enemy slain. Nice. Shut down. What? Yep. On your way. Nice. Lag. Yeah. Jangan download. Pendek kau mati tu. Ada fee. Aku ada KSS. Nice. What the fuck? Apa tu lewat? Onset. Target tu. Fee-nya udah keluar ulti? Belum. Gak dapet ya. Aku di ulti mati.
Enak. Sampai tadi. Nice lah. Nice. Victory.